Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulil asyrafil anbiya'il mursalin wa alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Yang afdal, Tuan Imam yang saya hormati, pengurusi seluruh jawatan kuasa muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah saya rasakan syukur dapat bersama dengan para jemaah pada malam ini. Dan saya diminta untuk menyebut tentang sambutan Maulid Jibrah Hijrah, walaupun kita sudah di pertengahan bulan Muharram, dan tajuk hujung khususnya tentang renungan usia insan. Untuk sama-sama kita renungi, apabila masuk tahun baru, maka setahun lagi lah usia kita berkurangan. Marilah kita renungi sejarah hidup kita dan apakah hubungan tahun hijrah dengan umat Islam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahu azim. Demi masa, sesungguhnya manusia dalam kerugian kecuali mereka yang beriman serta beramal soleh dan berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan dengan kesabaran. Manusia rugi kecuali apa yang Allah telah kecualikan, yaitu mereka yang beriman, beramal soleh, melakukan kebaikan, menyuruh kebaikan, mencegah keburukan, dan bersabar dalam urusan harian kita. Dan alhamdulillah masa terus beredar, dan satu bulan hijrah ialah apabila bulan lengkap satu pusingan. Bulan lengkap satu pusingan mengambil masa 29 hari, 12 jam dan beberapa minit. Oleh sebab itu, tahun Islam berubah daripada 29 hingga 30. Dan inilah yang masa bergerak, dan masa di sisi Allah ialah bulan yang 12 bulan dalam konteks bulan hijrah. Kita lihat hubungan di antara bulan hijrah dengan Masih. Walaupun kita lebih selesa dengan bulan Masih, tetapi marilah bulan hijrah ialah bulan ibadah kita. Dalam satu tahun, pusingan tahun Masih ialah satu pusingan, dan kita lakukan satu pusingan 360 darjah. Dan kita bagi kepada 12 bulan, jadi 360 darjah dibagi dengan 12. Maka jarak peredaran bumi sebanyak 30 darjah menentukan satu bulan. Satu bulan tahun matahari ataupun Masih. Akan tetapi kalau kita bandingkan dengan pusingan bulan tadi, malam ni matematik sikit. Apabila kita bandingkan dengan pusingan matematik dengan pusingan bulan, kalau kita bandingkan dengan pusingan matahari tadi, sebenarnya bumi, maka yang berlaku ialah kalau kita bandingkan dengan sudut tadi, sudut yang dibuat oleh tahun hijriah ialah 29.1 darjah saja. Maksudnya tahun hijriah lebih pendek daripada tahun Masih. Satu tahun hijriah hanyalah
354 hari. Sila boleh kira saya. 1 tahun Masihi ialah 365 hari. 365 hari perbezaan dengan tahun Hijriah dalam 1 tahun ialah 365 tolak 354. 11. Dalam masa 300 tahun perbezaan antara tahun Masihi dengan tahun Hijriah ialah 300 kali 11. Hasilnya 3.300 hari. 3.300 hari berapa tahun? Kita bagi dengan 365 tekan kalkulator. Hasilnya 9. 3.300 bagi dengan 365 1 tahun, hasilnya 9. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa labithu fi kahfihim salasata sinin wazdadu 9. Surah Al-Azim Al-Kahfi. Pemuda-pemuda yang beriman tadi, pemuda-pemuda beriman tinggal dalam gua mereka selama 300 tahun dan mereka tambah 9 tahun. Imam Qurtubi dalam tafsirnya mengatakan, kalau kita kira dengan tahun matahari, maka jatuh pemuda tadi tinggal selama 300 tahun. Kalau kita kira dengan tahun Hijriah, 309 tahun. Kalau kira dengan tahun Masihi, pemuda tadi tinggal dalam gua itu selama 300 tahun. Tetapi kalau kita kira dengan Hijriah, 309 tahun. Itulah hubungan Masihi dengan Hijriah. Dan ada matematik dalam surah Al-Kahfi untuk kita jadikan sebagai panduan. Setiap 300 tahun bezanya lah 9 tahun. Setiap 100 tahun bezanya lah 3 tahun. Dan 100 tahun Hijriah hanyalah 97 tahun Masihi. Baginda Rasulullah wafat ketika baginda usia 63 tahun. Maksudnya 60 atau 61 tahun Masihi. 61 tahun Masihi itulah usia baginda Rasulullah dalam pengiraan tahun Masihi. Dan Rasulullah berkahwin ketika baginda usia 25 tahun atau 24 tahun Masihi. Kita dalam konteks di Malaysia, kita lebih selesa dengan tahun Masihi. Sedangkan tahun di sisi Allah ialah tahun Hijriah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna inda syurin Allah isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati minha arba'atun hurum dzalika dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Surah Al-Azim. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ialah 12 bulan. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah ialah 12 bulan. Bukan bulan Masihi, bulan Hijriah. Fi kitabillah, dalam kitab Allah, yauma khalaqas samawati, sejak Allah ciptakan langit dan bumi. Minha arba'atun hurum, di antaranya ada 4 bulan haram yang diharamkan berperang padanya kecuali kita diperangi. Dzalika dinul qayyim, itulah agama yang lurus. Wala tatumuhinna anfusakum, dan jangan kamu menzalimi diri kamu dalam bulan tersebut. Apakah bulan haram itu? Tidak ditentukan oleh tahun Masihi, bulan Masihi, tetapi ditentukan oleh tahun Hijriah, yaitu bulan-bulan yang disebut sebagai Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Sekarang kita berada dalam bulan haram, tidak boleh berperang kecuali kita diperangi, dan Rejab yang terpisah. Apakah tentera kita mengambil kira 4 bulan ini, ataupun kita tak pernah kisah tentang 4 bulan haram yang Allah telah tentukan dalam surah At-Taubah ini? Inilah di antara apabila kita mengerti tahun yang Allah telah tentukan 12 bulan ialah bulan si Allah. Ibadat kita bergantung kepada Tuhan bulan Hijriah. Puasa Ramadan, haji Zulhijjah, dan seterusnya. Dalam konteks ini kita perhatikan pelajar-pelajar kita ramai yang tidak dapat menghafal bulan secara tertib. Muharram, Safar, Awal, Rabiul Akhir, Jamil Awal, Jamil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Kadang-kadang orang tua juga lupa bulan Hijriah sebab gaji kita dalam bulan Masihi. Kalaulah gaji kita dalam bulan Hijriah, kita ingat, saya tes pelajar saya, bukan pelajar sekolah, bukan sekolah pelajar maktab, pelajar universiti. Saya bagi kertas kepada 40 orang pelajar saya, tulis bulan Hijriah dengan tertib. Tak ada seorang pun yang betul. Benar, kisah benar. Menggambarkan bahawa pelajar universiti kita hari ini begitu jauh dengan bulan Islam. Sedangkan bulan Islam inilah yang kita tengok anak bulan
yang kita tentukan ibadah kita, dan begitu jauh daripada bulan yang berkaitan dengan bulan Allah yang disebut sebagai bulan si Allah ialah 12 bulan, bulan Hijriah. Mari kita lihat sedikit perbezaan ini. Tadi saya sebut usia Rasulullah 63 tahun Hijriah ketika baginda Rasulullah wafat, ataupun 61 tahun Masehi. Rasulullah berkahwin ketika usia baginda 25 tahun ataupun 24 tahun Masehi. 40 tahun Hijriah sama dengan 38 tahun Masehi. 100 tahun Hijriah sama dengan 97 tahun Masehi yang kita sebut tadi. Kejatuhan Utsmaniyah pada tahun 1924 ataupun pada 1332, dan 2 tahun lepas kejatuhan Utsmaniyah telah 100 tahun, dan tahun ini 103 tahun. Kita lihat para penceramah kita menunggu tahun depan sebagai tahun 100 tahun kejatuhan Utsmaniyah, sedangkan 100 tahun telah 3 tahun lepas. Sebab kita berfikir dalam tahun Masehi dan kita tertinggal dalam konteks bulan kita sendiri. Usia umat Muhammad yang dalam hadis, usia umatku amar ummati baina sittin wa khamsin. Usia umatku kata Rasulullah di antara 60 tahun hingga 70 tahun, ataupun 58 tahun hingga 28 tahun masih. Mari kita adjust kembali masa kita. Dan Malaysia mencapai merdeka pada tahun 1377, dan tahun inilah tahun 68, bukan tahun 64. Mari kita adjust kembali. Apa untungnya? Untungnya kita bekerja dengan bulan Allah, ibadah kita dengan bulan Hijriah. Ada satu lagi keuntungan, kalau kita terima gaji dengan bulan Hijriah. Cuba kita kira, 1 tahun ada 52 minggu, dan 1 bulan Hijriah hanyalah 4 minggu. Kalau kita terima gaji dengan bulan Hijriah, 52 minggu 1 tahun bagi dengan 4 minggu, hasilnya 13. 1 tahun kita dapat 13 kali gaji, bonus automatik. Nampak tak? Kita boleh desak kerajaan ataupun kita cadangkan bayar gaji ikut bulan Hijriah, kita dapat 13 bonus. QPEC terkial-kial untuk dapat bonus, tak pernah dapat satu tahun bonus. Tapi kalau kita guna tahun Hijriah, orang smart guna Hijriah, 13 tahun, 13 kali gaji 1 bulan, 1 tahun. Dan ini orang smart. Kita lihat ada kerajaan negeri yang mencadangkan supaya kita bayar gaji dengan Hijriah, ditolak ramai oleh seluruh rakyat Malaysia, hampir seluruh. Ini membezakan orang cerdik dengan orang yang kurang cerdik. Siapa cerdik, siapa kurang cerdik. Mari kita kembali kepada tahun kita. Dan para jemaah sekalian, usia umat Muhammad sebagaimana dalam hadis ini yang dibacakan Imam Tirmizi, amaru ummati baina sittin wa ila sab'in wa aqalluhum, dan umatku di antara 60 hingga 70 tahun. Bila Rasulullah sebut tahun, maksudnya Hijriah, tak otomatik. Dan sangat sedikit mereka yang melampaui selang tersebut. Sangat sedikit. Maksudnya sangat sedikit di antara 58 tahun hingga 68 tahun masih. Mari kita lihat satu hadis yang cukup indah untuk kita ambil intibar, yang dibawakan oleh Imam Suyuti dalam Jami' As-Saghir. Rasulullah bersabda, yang dibawakan oleh Ibn Abbas. Rasulullah bersabda, "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Rebutlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Hayataka qabla matika, kehidupan anda sebelum mati anda. Sihataka qabla saqmika, dan sihat anda sebelum sakit anda. Wa faragaka qabla syaghlika, dan masa lapang anda sebelum masa sibuk anda. Wa syababaka qabla haramika, masa muda anda sebelum masa tua anda. Tempat saya pemuda-pemuda yang masih muda lagi. Wa ghanaka qabla faqrika, dan masa anda kaya sebelum datang miskin. Dan inilah untuk kita sama renungi apabila kita masuk tahun baru. Syababaka qabla hamika, masa muda anda, pemuda anda sebelum datang masa tua. Dulu handsome tapi sekarang tak handsome langsung. Dulu kulit tegang, sekarang kecut.
Dan wanita juga demikian, syababaka qabla hamika, sepanjang masa menjaga kulit muka supaya tegang, tetapi bila kecut, kecantikan hilang segala-galanya. Yang tinggallah penyesalan. Sepanjang hayat menjaga wajah muka supaya cantik, tetapi cantik hanyalah senipis kulit bawang. Bila kulit telah kecut, hilang segala-gala. Yang tinggallah penyesalan. Maaf saya tuan-tuan, hari ini kita bermuhasabah. Kita lihat sejarah kita sendiri. Selama ini kita menceritakan sejarah orang lain. Dan kita dapat juga sihataka qabla saqmika, sakit anda sebelum sihat anda sebelum sakit anda. Nafas yang kita dapat hisap secara indah. Satu masa nafas kita akan tersekat. Dan selalunya kita ingat nikmat kita bila nikmat telah hilang. Ada seorang kawan usianya 70 tahun, tak boleh tidur 7 malam. Pergi jumpa Darul Syifa. Pakcik sakit apa? Pakcik tak ada sakit apa, sebenarnya tak boleh tidur. Berapa lama? 7 malam tak boleh tidur. 1 minggu tak boleh tidur. Langsung tak boleh tidur. Umur pakcik 70 tahun. Maksudnya dalam 70 tahun ini pakcik boleh tidur. Betul. Hanya 7 malam tak boleh tidur. 70 tahun yang kita dapat tidur, lupa sama sekali. Bila 7 malam tak tidur, itulah yang diresahkan. 70 tahun sihat, lupa nak ucap alhamdulillah sekali. Dan bila tak boleh tidur 1 minggu, dia gelisah. Nikmat akan berakhir. Dan Rasulullah berpesan, sihataka qabla saqmika. Mari kita ambil iktibar, saya dan tuan-tuan juga. Dan yang sangat kritikal, hayataka qabla mautika, kehidupan anda sebelum kematian anda. Bila kita diletakkan masuk dalam bilik mayat, kaki kita digantung dengan label ini, dia tulis kita pukul berapa telah berakhir, brain death kita telah berlaku, harta kita sudah menjadi pesaka orang lain, bukan harta kita. Nama kita hilang, orang panggil jenazah. Nama hilang, tiba-tiba hilang. Bawa jenazah ke depan, tak ada lagi. Tuan Haji Muhammad tak ada lagi. Sila bawa jenazah ke depan, nama sudah hilang, belum lagi masuk ke dalam perkiraan yang seterusnya. Subhanallah. Mari kita ambil sama-sama intibar. Dan bila tahun baru menjelma, maka 1 tahun lagi lah usia kita berkurangan. Entah berapa yang tinggal, wallahu a'lam. Mudah-mudahan dia tinggal penuh keberkatan. Masa yang pergi tidak akan kembali. Dan marilah kita sama-sama merenungi. Malam ini sangat ringkas. Kuliah saya sangat ringkas hari ini. Kita lihat sejarah diri kita sendiri. Apakah kita habiskan masa kita dengan taat pada Allah? Pemuda-pemuda daripada masa muda lagi, ataupun sebaliknya? Auzubillah. Auzubillahi syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata al-insanu hinun min ad-dunya lam yakun syai'an mazkura. Apakah tidak pernah datang pada manusia satu masa yang dia tidak boleh sebut dengan apa sekalipun? Inna khalaqal insana min nutfatin amsaj. Dan sesungguhnya kami cipta manusia daripada nutfah, air mani yang bercampur. Nabtalihi, supaya kami uji dia. Fajanahu sam'an basira, dan kami jadikan pendengaran dan penglihatan. Rupa-rupanya kita sedang diuji. Allah jadikan pendengaran, penglihatan untuk diuji. Untuk ujian itu Allah berikan rumusnya, inna hadainahu sabil. Kami berikan petunjuk jalan yang kami berikan Al-Quran. Imma syakiran wa imma kafura. Dan dia boleh pilih jalan syukur atau jalan kufur. Bebas untuk memilih. Allah berikan jalan yang benar. Imma syakiran wa imma kafura. Dia boleh pilih jalan syukur ataupun jalan kufur. Tetapi setiap pilihan ada akibat. Inna atana lil kafirin salasila ulama wa sayra. Sesungguhnya kami sediakan bagi orang kafir yang memilih jalan kufur salasila, rantai yang panjang yang akan mengikatnya nanti, wa aghlalan, dan belenggu di atas lehernya, wa sayra, dan api neraka yang panas. Kalau memilih, Allah berikan petunjuk, dan sekiranya pilih jalan kufur, itu akibatnya. Dan sekiranya memilih jalan syukur, alhamdulillah,
innal abrar, mereka yang membuat kebaikan, yang memilih jalan syukur, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, mereka masuk syurga dan Allah berikan minuman daripada cawan arak yang bercampur dengan kafur. Itu balasan orang yang syukur. Jalan terbuka, manusia diberikan pilihan, tetapi awas, ada akibat masing-masing. Marilah kita sama-sama renungi, inna hadaina sabil imma syakaran wa imma kafura. Dan Allah juga mengatakan, hal atta al insana hinu minad dahri lam yakun syai'an mazkura. Apakah tidak datang pada manusia satu masa dia tidak dapat dipanggil dengan apa sekalipun? Ini nak panggil apa dia? Ini ketika usia 2 minggu dalam perut ibu kita. Nak panggil apa? Manusia bukan. Di sini kita sangat naif, sangat lemah, dan jantung belum berdenyut, mata belum terbentuk. Ini manusia, dia lupa asal usul dia. Dan Allah mengatakan dalam surah Al-Mihtab, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya insan ma gharraka bi rabbikal karim, apakah yang menipu kamu daripada kamu beribadah kepada Tuhan kamu? Allah berikan 2 jalan, kenapa kamu pilih jalan yang sebaliknya? Allazi khalaqa fasawwaka fa'adalak, dialah Allah yang mencipta kamu, yang menyempurnakan badan kamu dan memberikan petunjuk pada kamu. Fi ayyusat suratin ma sya'akabak, di atas apa yang Allah kehendaki Allah bentuk setiap kita, dan tujuan sangat besar, dan kita sedang diuji. Dan Allah juga ingat kita, sama-sama kita ingat ketika dalam alam arwah Allah mengatakan dalam surah Al-A'raf, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa idz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadu ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna an taqulu yawma taqulu inna kunna an hadza ghafilin. Surah An-Nazl. Ingatlah ketika Tuhan kamu mengambil zuriat Adam daripada belakang mereka, dan Allah bersaksikan kepada mereka, ke atas diri mereka. Allah bertanya, alastu birabbikum, apakah aku ini Tuhan kamu? Qalu bala, mereka menjawab ya. Syahidna, kami bersaksikan bahawa dikau ya Allah Tuhan kami. Sebab Allah memberikan hujah, antaqulu yaumal qiyamah inna kunna an hadza ghafilin. Sebab takut manusia kata dia tak tahu Allah itu Tuhannya. Allah beritahu awal-awal dalam perut lagi, dalam alam arwah lagi, perjanjiannya, apakah aku ini Tuhanmu? Ya. Allah mengatakan bimbang kalau dia masuk ke dunia nanti dia lupa, dia kata dia tak kenal Allah, sedangkan Allah telah berjanji, kita sudah berjanji di dalam arwah lagi. Fitrah manusia ialah ingin mencari Allah, walaupun dipengaruhi oleh dunia, tetapi hati yang murni dia sentiasa mencari kebenaran. Dan tuan-tuan, kita dilahirkan, alhamdulillah, penuh rahmat ilahi. Sebaik saja dilahirkan, ayah kita pendendangkan azan, suara nama Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bagi tahu dia ini bumi Allah. Kamu lahir dengan rahmat ilahi. Kamu sekarang menghisap oksigen Allah, rezeki Allah. Kamu lupa, jangan lupa bahawa bumi ini bumi Allah. Kamu tidak boleh terbih dengan kehendak kamu sendiri, dengan kehendak Allah. Takut-takut lupa, memang lupa, memang lupa. Allah turunkan Al-Quran untuk tadbirkan bumi dia, kita pilih common law untuk tadbirkan bumi kita. Tidak akan lupa. Tadi kita berjanji dengan Allah, sekarang Allah turunkan Al-Quran untuk laksanakan. Kita mengambil undang-undang selain daripada Allah. Dalam ekonomi, wahallahul bai'a wa harrama riba, Allah mengatakan jual beli dan mengharamkan riba. Kita jadikan sistem hidup kita riba. Beli rumah dengan riba, beli kenderaan dengan riba, buat pinjam dengan riba dan harapkan syurga. Tadi kita berjanji, saya dan tuan-tuan, mari kita lihat sejarah kita. Tengok tangan ketika dilahirkan seperti ini. Maksudnya ini bumi aku yang punya. Beritahu dia, bukan anda yang punya. Tengok orang mati macam mana tuan-tuan, tangan dia. Kalau kita yang pergi, terbuka lebar, tanda penyesalan. Orang yang banyak ibadah menyesal sebab kenapa tidak tambah ibadah. Orang yang dosa dan noda pasti menyesal, setiap menyesal.
Dan kita dilahirkan, kita merasakan dunia ini besar, kita menjerit, terperanjat, kita sangka dunia ibu kita, rahim ibu kita, dunia luas. Sekarang kita dilahirkan dengan dunia yang sangat luas, penuh cabaran, dan kita terperanjat sekali lagi, tuan-tuan. Bila kita keluar daripada alam ini, masuk alam yang abadi, terperanjat, tengok kawan kita mati, mata dia terbeliak ke atas, terperanjat. Sebagaimana kita terperanjat daripada rahim ibu ke dalam dunia yang luas ini, yang kita rasa luas, sebenarnya tidak luas. Akhirat segala-galanya. Alangkah malang sekiranya kita jadikan dunia sebagai matlamat, lupa kampung yang sebenarnya. Untuk saya dan tuan-tuan juga, mari kita renungi ketika kita menyambut tahun baru. Dan Allah juga mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul huwallazi ansha'akum wa ja'alakumus sam'a wal absara afidah. Dan katakanlah bahawa Allah lah, dialah yang menjadikan kamu, dan dialah yang menjadikan pendengaran kamu, dialah menjadi penglihatan kamu, dan dialah menjadi afidah, puad ialah qalbu, jantung kita. Allah berikan pendengaran, penglihatan, qalbu untuk berfikir. Bukan percuma, sebagai ujian. Doktor kata ketika dalam perut ibu kita sudah ada mendengar. Allah ciptakan pendengar kita lebih awal daripada penglihatan kita. Pendengaran kita dengar apa yang ibu cakap. Ibu berdoa, kita dengar dalam rahim dia. Pendengaran Allah ciptakan lebih awal pada penglihatan. Dan sekiranya ibu mendengar baca Al-Quran, si bayi mendengar kata doktor. Dan sekiranya mendengar lagu-lagu yang lara, juga dia mendengar. Dan pendidikan Islam bermula dalam rahim lagi. Itulah untuk kita renungi. Dan pada jemaah sekalian, Allah berikan nikmat mata yang tidak ada tandingnya. Ini mata yang tak Allah bagi. Wa in ta'uddu ni'matallah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiranya kamu kira nikmat Allah, tak boleh kira. Innallahu rahim, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Mata ini, tuan-tuan, nikmat yang tidak ada bandingnya. Bayangkan orang yang tidak penglihatan, Allah tarik nikmat mata dan Allah gantikan yang lain. Allah berikan nikmat mata bukan untuk melihat sembarangan, dan mata adalah ujian kita. Allah jadikan juga kalbu kita, jantung kita berdenyut sejak dalam perut ibu lagi. Ketika usia kita masuk 7 minggu, 42 hari, jantung mula berdenyut, dan masih berdenyut sampai sekarang. Nikmat Allah yang tidak ada tandingannya. Dan setiap denyut bagi orang terdahulu, para sufi, satu zikir, bukan dengan lisan tetapi dengan kalbu. Jantung bergerak, tuan-tuan, mari kita lihat nikmat Allah ini. Kalau kita bandingkan jantung kita berdenyut 1 minit, katakanlah 60 kali, kira berapa denyutan sepanjang hayat kita. Saya buat sedikit kiraan tadi sebelum datang. 1 minit berdenyut 60 kali, kita buat andaian. 1 jam dia berdenyut 3.600 kali. 1 hari berdenyut 86.400 kali. Subhanallah. Seminggu berdenyut 604.000 kali. Sebulan 2.024 juta denyutan. 1 tahun 29 juta denyutan. 30 tahun 870 juta denyutan. 60 tahun 1 bilion, 1.7 bilion macam saya. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat Allah yang manakah yang mendustakan? Inilah yang kita nak ajar pada anak-anak kita, pelajar-pelajar tadika kita, pelajar-pelajar sekolah rendah kita, supaya kita tengok sejarah kita. Dan kita orang tua juga boleh kita sama-sama melihat sejarah kita yang lebih lama. Apakah kita isi dengan penuh kesyukuran ataupun walzubillah kafuran. Allah jadikan saluran darah kita sangat kompleks. Darah yang keluar dari jantung kita dipam keluar sampai ke badan, seluruh ke hujung badan, ke hujung kaki. Dia naik masuk balik ke dalam jantung, dan dia pam keluar ke paru-paru. Dia bersih paru-paru, dia masuk balik dalam jantung, tak dalam kompartmen yang berbeza. Dan yang bersih ini dipam keluar lagi, berdenyut, tak pernah berhenti. Dan salur darah, kalau kita panjangkan, tuan-tuan, salur darah kita sejauh
100,000 kilometer. Apakah kita tak sebut lagi subhanallah? Inilah sufism. Dan siap jatuh ini, dia pergi seluruh saraf sampai tak nampak di hujung jari kita, saraf sampai di situ. Sebab itu kita rasa, kalau tak ada salur darah tak rasa, tak ada saraf kita. Dan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kalau kita pergi ke London, balik itu lebih dekat daripada jumlah salur darah kita. Salur darah kita yang perfect, tak ada sikit pun silap. Silap sekali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inilah nikmat Allah. Dan jatuh kita pam sebanyak 8,000 liter darah satu hari. Satu hari 8,000 liter darah kita dipam. Darah yang sama beredar. 5 liter setiap minit. Dan subhanallah, ini nikmat yang kita terima selama ini. Dan bila satu daripada saluran darah tersekat, baru kita ingat nikmat Allah berikan nikmat selama ini. Dan selalunya kita ingat nikmat selepas nikmat telah berlalu. Mari kita syukuri nikmat yang Allah berikan dalam semua segi. Dalam konteks ini, Allah sebut dalam surah Al-Mulk, tujuan dia ciptakan kita adalah sebagai ujian. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tabarakalladzi biyadihil mulku ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata lakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sesungguhnya dialah menciptakan kematian dan kehidupan supaya dia uji kamu. Siapakah yang paling baik amalan dari kamu? Wa huwal azizul ghafur, dan Allah Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Rupa-rupanya sebaik saja kita mengkalaf, kita duduk dalam dewan perasaan. Sama ada kita sedar atau tidak, kita sekarang dalam dewan perperiksaan. Setiap yang kita buat di markah, menjabil hasanati fahlu amsal misalah. Siapa yang buat kebajikan dapat 10 ganjaran, 10 markah. Wa man jabil sati fala jazaa illa misalah. Siapa yang buat keburukan tidak dibalas kecuali setimpal dengannya, negatif satu markah, tolak satu markah. Wa hum la yuzlamun, dan mereka tidak dizalimi. Apa yang kita buat Allah berikan markah. Untuk lulus peperiksaan, pelajar yang ingin lulus peperiksaan mesti baca teks. Pelajar yang tak baca teks pasti gagal, pasti. Dan teks kita adalah Al-Quran. Ini teks kita untuk menentukan kita lulus atau tidak. Dan pelajar yang tak membaca teks masuk peperiksaan pasti gagal. Dan sekarang teks kita Allah telah letak kepada kita, imma syakiran wa imma kafura. Apakah kita mengambil jalan syukur ataupun sebaliknya? Alhamdulillah. Dan untuk lulus peperiksaan mesti baca teks, mesti faham, laksanakan, hayati, dan seluruh jiwa kita untuk peperiksaan yang hakiki ini. Peperiksaan di sini sangat ringkas. Dan peperiksaan ini akan diumumkan satu masa nanti oleh Allah yang Maha Adil. Peperiksaan adalah sekali saja, sekali dan hanya sekali. Keputusan muktamad, tiada ulangan, tiada rayuan, kecuali yang Allah berikan syafaat melalui para anbiya. Dan itulah sejarah kita, imma syakiran wa imma kafura. Ini gambar pelajar di Sweden. Di Sweden ramai orang menurut Islam dan mereka asuh anak-anak mereka solat. Ini anak orang Sweden. Apabila orang Asia Tenggara, orang Malaysia, Indonesia, orang Singapura sudah merasakan Islam itu sebagai beban, Allah gantikan dengan kanak-kanak daripada Sweden. Mereka bersolat. Dan mereka diasuh bersolat di mana saja mereka berada, bukan saja masjid, tetapi di mana masa datang, maka itulah solat mereka. Usianya baru 6 tahun, baru 7 tahun belum sampai, diasuh untuk bersolat. Dan kanak-kanak kita di Malaysia diajak untuk basikal lajak. Ini beza antara negara yang sudah lama Islamnya dan negara yang baru terima Islam. Mereka sangat merasakan kemanisan Islam.
Dan negara yang sudah lama Islam, kita sudah 500 tahun Islam, sejak Melaka merasakan Islam beban, walhamdulillah. Sedangkan anak-anak yang baru saja merasakan Islam, mereka merasakan nikmat yang sangat indah. Mari kita renungi, dan pemuda kita melakukan apa yang mereka suka, dan Rasulullah melarang untuk melakukan seperti ini. Mencukur sebahagian, membiarkan rambut sebahagian, ini dipanggil qaza, yang dilarang oleh Allah SWT. Dan pemuda kita laku banyak ni, imma syakran wa imma kafura. Dan ini pemuda kita, fala saddaqa wala solat, mereka tidak membenarkan ayat Allah dan mereka tidak solat. Walakin kazzabat wala, tetapi mereka mendustakan ayat Allah, mereka berpaling. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, mereka kembali pada keluarga mereka dengan angkuh. Aula laka faula, thumma aula laka faula. Ayah sabal insan ayyatuka sada, apakah manusia menyangka bahawa dia akan ditinggal begitu saja tanpa dengan hisabnya? Allah berikan peringatan dalam setiap halaman Al-Quran yang kita baca. Apakah pemuda kita habiskan masa seperti ini dengan pesta 75-nya, 1075, 1975-nya, dengan gold play-nya? Apakah kita habis masa seperti ini? Masa muda yang sangat singkat. Ataupun kita meletakkan dahi kita di tempat yang paling rendah sebagai simbol pengabdian, sujud kepada Allah, dan pilihlah di mana pun kita berada. Itu atas ini, imma syakirin wa imma kafura. Tuan-tuan, dalam hadis yang panjang juga ini, Rasulullah menyebut ada 7 kumpulan yang Allah berikan lindungan arash pada hari yang tidak ada arash. Dan di antara yang disenaraikan oleh Rasulullah, yang pertama, ranking pertama ialah imam adil, pemimpin yang adil. Yang kedua, syabun nasyafi ibadillah ta'ala, pemuda. Syab ini pemuda yang bawah umur pada 30 tahun, yang hidupnya besar dengan ibadah kepada Allah. Ini mendapat lindungan. Yang ini kita nak bukti, adik-adik. Syabun yang nasyafi ibadillah, yang besar dengan taat pada Allah. Ini beruntung ibu bapa yang bawa anak-anak ke masjid ini. Dan seterusnya. Tuan-tuan, kalau kita tidak boleh membuat kebaikan yang banyak, jadikanlah diri kita sebagai pohon ini, kita tumbang di atas longkang supaya orang dapat lalu ke atas kita. Jadilah kebaikan, lakukanlah kebaikan sebanyak mungkin, masa sangat singkat. Berjasalah kepada ummah. Jangan jadi seperti batu ini yang menghalang kebaikan. Jadilah kita buat kebaikan walaupun sedikit. Jangan kita menghalang kebaikan. Ini falsafah kehidupan kita. Kalau kita tidak boleh buat kebaikan, jangan kita menghalang kebaikan. Tuan-tuan yang semati, jadi seperti pohon ini, pohon tamat, yang berbuah sepanjang masa. Baiknya tidak ikut masa, sepanjang tahun dia berbuah. Ada orang bermusim, ketika dia kenduri dia baik, ketika pilihan raya pun dia baik. Tetapi pohon tamat dia baik sepanjang zaman, buahnya manis. Kanak-kanak yang nakal baling buah ini, dan pohon ini balas dengan buah yang manis. Menerima hantaman batu, dia balas dengan buahnya yang manis. Itu Muslim. Itulah yang terkandung dalam sebuah hadis yang mulia. Dalam satu hadis, Rasulullah bertanya pada para sahabat. Rasulullah pun buat teka-teki kepada para sahabat. Satu hari yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Rasulullah membuat teka-teki kepada para sahabatnya, inna min sajari syaitan la yasqutu waraqaha wa innama mathal muslim pada suri mahya. Rasulullah kata, saya nak buat satu teka-teki. Ada satu pohon di antara pohon. Pohon ini evergreen, berbuah sepanjang masa. Pohon apakah itu? Itu jawapan, itu soalan Rasulullah. Maka kata hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Umar, bahwa kan an-nas bi satil bawadi qala Abdullah bahwa fi nafsi anha nakhlah fastahyaitu thumma qalu haddatsana hadithna ma hiya ya Rasulullah qala hiya nakhlah.
Maka para sahabat besar-besar jawab teka Rasulullah, tak dapat jawab, tak ada satu yang tepat. Tetapi Ibnu Umar ketika itu masa usianya masih kecil, dia dengar soalan Rasulullah, dia tahu jawapannya. Dia tahu jawapan Rasulullah ini ialah pohon nakhlah, pohon tamar. Tetapi saya kecil masa itu. Masa itu saya kecil, saya malu untuk jawab walaupun saya tahu jawapan. Itu akhlak yang dibina oleh Rasulullah. Pemuda yang masih kecil, anak yang masih kecil, dia tahu jawapan tapi dia tidak jawab, takut menjatuhkan. Sebab para sahabat besar tidak dapat jawab. Kalau dia jawab, ini tidak akhlak, tidak baik. Dan dia pendamkan dalam diri dia. Kata Rasulullah, sekarang saya nak beritahu jawapan. Hiya an-nakhlah, dialah pohon nakhlah yang berbuat kebaikan sepanjang zaman. Kalau kita berada di dalam padang pasir yang jauh, yang luas, panas, kita melihat pohon tamar, kita gembira sebab kita dapat berteduh. Apatah lagi kalau berbuah. Begitulah seorang mukmin yang masuk dalam satu kawasan, belum berbuat kebaikan, kita sudah rasakan kebahagiaan dia datang ke dalam masyarakat kita. Bukan menyusahkan masyarakat, bukan seperti pohon yang berduri. Jangankan untuk kita berkawan, dekat pun menyakitkan. Jangan kita jadi pohon yang berduri, jadilah pohon nakhlah, kata Rasulullah. Dan a'udzu minasyaitonir rajim, man amila shalihan min dzakarin aw unsa wa mu'minun falyuhyihu hayatan thayyibah wa lanzannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Surah Al-Azim. Barang siapa yang beramal soleh, lelaki atau wanita, sedangkan dia beriman, pasti kami akan anugerahkan kehidupan yang bahagia, dan kami akan balaskan dengan balasan yang lebih baik daripada apa yang dia lakukan. Dan sekarang kita bercakap tentang bahagia. Rumus bahagia Allah bagi jelas. Man amila shalihan min dzakarin aw unsa wa mu'minun. Siapa yang beramal soleh kemudian dia beriman, dan pasti benar-benar Allah akan menghidupkan kehidupan yang indah, thayyibah, baik, indah, sempurna dan bahagia. Orang yang bahagia Allah anugerahkan daripada mereka yang beriman dan amal soleh. Dan tuan-tuan, di antara rencah kebahagiaan dalam hadis lain ialah man da'a li akhihi bi zahril ghaibi qala al-makhum wa qalbihi amin walaka bimithlin. Rawahu Muslim. Antara sumber bahagia ialah kita berdoa kepada kawan kita. Kita berdoa kepada guru kita, kepada orang tua kita, kepada siapa saja yang mereka tak tahu kita doa kepada mereka. Itu sumber kebahagiaan. Sebab Allah mewakilkan malaikat datang untuk amin doa. Kita doa kepada sahabat kita, mereka tak tahu, dan malaikat itu mengatakan amin walaka bimithlin. Sebagaimana kamu doa pada sahabat kamu, demikianlah kami doa untuk kamu, dan malaikat ya amin. Tuan-tuan, mari kita mula berdoa kepada kawan kita, kepada orang tua kita, para guru kita, masyayikh kita. Dan doa ini sangat indah sebab dia memberi kegembiraan pada kita. Jangan cari kebahagiaan di luar sana, tapi kebahagiaan di sini. Kita bagi ruang atas.
Okay, Alhamdulillah, itulah rencah kebahagiaan bagi seorang beriman. Semakin tua kita semakin bahagia. Kita dikelilingi oleh anak, cucu, zuriat yang soleh dan solehah. Inilah kebahagiaan yang hakiki di dunia. Harta ialah rezeki yang paling bawah. Kesihatan rezeki yang lebih baik. Anak-anak, zuriat yang beriman lebih rezeki yang lebih baik. Keredaan Allah ialah menyempurnakan rezeki. Tetapi orang barat semakin tua semakin derita. A'udzu minasyaitonir rajim. Zayyana lin-nasi bisyahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khaylil musawwamati wal an'am wal harth dzalika matal hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Surah Al-Nazim, Al-Imran. Dihiaskan manusia kecintaan kepada nafsu daripada wanita, anak pinak, harta yang banyak daripada emas dan perak, kuda yang indah, kebun binatang ternakan, kebun-kebun, dan itulah kesenangan dunia. Dan sesungguhnya Allah lah tempat kembali yang sebaik-baik. Allah mengatakan kebahagiaan di akhirat. Kebahagiaan yang hakiki di dunia ialah kebahagiaan yang hakiki lah di akhirat, dan siapa yang ikut jalan kebahagiaan di akhirat, dia bahagia di dunia. Sekiranya dia jalan yang menyimpang daripada kebahagiaan akhirat, dia akan derita di atas muka bumi. Dan inilah zalika matal hayatid dunya. Kuda-kuda yang cantik ini ialah kesenangan dunia. Dan sekarang kenderaan kita yang mewah menjalar depan rumah kita, inilah kemewahan dunia, mata'ud dunia. Dan ini kereta putera di Arab Saudi, di negara Arab. Emas. Mereka lambangkan kekayaan mereka, kebahagiaan. Apakah mereka bahagia? Dan minuman yang memabukkan sebagai simbol kebahagiaan bagi orang barat. Tetapi kebahagiaan yang mereka cari ilusi. Ini dua contoh. Dua pemuda, satu putri yang dikatakan paling bahagia dalam masyarakat Eropah. Dia punya segala-galanya, rupa paras yang cantik, yang sebelah kanan dipuji oleh seluruh dunia, di sebelah kiri dipuji oleh seluruh lelaki termasuk presiden mereka. Tapi mereka kedua-duanya derita. Kedua-duanya membunuh diri, maksudnya simbol penderitaan yang abadi. Rupa-rupanya mereka cari kebahagiaan di dalam dunia ilusi. Sebab di sinilah kebahagiaan, pegang lama-lama di sini kebahagiaan, jangan cari di luar. Sebab orang yang paling kaya di Eropah ketika itu, penghibur yang paling kaya, dua-duanya derita, dua-duanya membunuh diri. Dan sekarang mereka mengistilahkan 75% penduduk mereka mengalami penyakit jiwa. Semakin maju sebuah negara ekonomi, semakin sakit jiwa. Di mana kita nak cari kebahagiaan? Di mana kebahagiaan? Money can buy a house, but not home. Money can buy a bed, but not sleep. Money
can buy a clock but not time. Money can buy a book but not knowledge, and so on. Jadi di manakah kebahagiaan? Dan bagi siapa yang ikut jalan yang songsang, dia derita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man a'rada an dzikri fa innahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Barang siapa yang paling daripada berzikir pada Allah, mengertiku, maka sesungguhnya dia akan mengalami kehidupan yang sukar dalam kubur ataupun di atas muka bumi. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan dia akan dibangkitkan di hari kiamat nanti dalam keadaan buta. Ini simbol penderitaan mereka yang berpaling kepada Allah. Dia derita, walaupun nampak ilusi, nampaknya dia sangat-sangat hebat di luar, tetapi dia adalah orang derita. Jadi di manakah kebahagiaan? Ini orang derita yang berpesta, masuk stadium sebelum asar, keluar selepas hampir subuh. Di manakah asar, subuh, maghrib, isya? Orang yang derita. Tuan-tuan, ini penduduk Singapura. Negara yang paling maju di atas muka bumi ini Singapura. Sebelum ini Switzerland, tetapi tahun lepas Singapura dianggap sebagai negara paling maju di atas muka bumi. Nombor 1. Daripada negara ketiga jadi negara pertama. Malaysia kekal negara ketiga. Tetapi orangnya derita. Bila usia sudah sampai 60 tahun, penyakit datang bertimpa-timpa, masa derita bermula di Singapura. Ramai mereka membunuh diri selepas usia 60 tahun. Simbol negara derita yang kita sangka mereka kaya. Kita sangka mereka bahagia, mereka derita. Sebab untuk pergi hospital, tuan-tuan, tidak boleh pergi kalau kita miskin. Negara maju itu sifatnya. Dan kita akan diuji. Luqman Al-Hakim mencerita pada anaknya, nasihat anaknya sebagai simbol ayah kepada seorang yang Allah letakkan dalam surah Al-Quran. Dia nasihati anaknya, ya bunayya, inna dhahaba yujrab bin-nar, wahai ananda, sesungguhnya emas yang berkilau itu dibakar sebelum dia berkilau. Wal amru soleh yujrab bil bala, dan hamba yang soleh diuji dengan bala. Fa zahaballahu qauman ibtalahum, sekiranya Allah sayangkan, Allah cintakan satu kaum, Allah berikan ujiannya dengan berbagai ujian. Paman radhiya lahu, paman radhiya falahu ridha, sekiranya dia rida dengan ujian Allah, maka Allah rida padanya. Wa man sakhata falahu sakhata, dan sekiranya dia murka dengan ujian Allah, Allah murka padanya. Ini kata-kata Luqman Al-Hakim kepada anda. Kalau kita tidak ada kasut, jangan berduka sebab ada orang tidak ada kaki untuk berjalan. Kalau kita ada kasut, jangan tengok di atas kita. Ada orang tak ada kasut, tak ada kaki untuk berjalan. Dalam konteks ini, sumber bahagia, Rasulullah bagikan satu rumus, dibaikkan oleh Imam Muslim, unzuru ila ma asfalamikum, tengok orang di bawah kamu, tentu kamu bahagia. Wala tadru ila ma fawqahum, jangan tengok orang di atas kamu. Bahwa ajru alla tadru nikmatullah, kamu lihat orang di atas, kamu tak bahagia, kamu kufur Allah, sukar untuk kamu bersyukur nikmat Allah. Kalau kamu lihat orang di atas, tengok di bawah, kamu akan bersyukur, kamu akan bahagia. Tuan-tuan, ini rumus. Dan marilah kita muhasabah tahun baru ini, dan Allah beritahu peringkat usia 40 tahun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wassana al-insana biwalidayhi ihsana. Hamlatuhu kurha wa wadahu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra hatta idza balagha ashuddah wa arba'ina sanatan qarabini qarbi azani an askana matakallati an amtalaya wa la budaya wa nallahu salihan tadah wa aslih li fi zati inni tubtalika wa inni minal muslimin. Shadaqal azim. Surah Al-Ahqaf. Dan kami wasiat pada manusia sebuat baik kepada kedua ibu bapanya, ibunya mengandungnya dalam keadaan yang sukar, melahirkannya dengan keadaan sukar, mengandung dan menyusunya dalam masa 30 bulan, sehingga anak yang dilahirkan dia membesar sampai dia sampai usia kemuncaknya, yaitu usia 40 tahun. Allah sebut pinpoint 40 tahun. Apabila sampai usia 40 tahun, sepatutnya dia berdoa seperti ini: Rabbi azani an asyraka ni'mataka allati
anta layya wa ala walidayya. Ya Allah, berikan perasaan untuk aku bersyukur atas segala nikmat yang kau beri padaku, yang kau berikan pada kedua ibu bapaku. Wa an amala salihan tadah, supaya aku beramal soleh yang kau redai. Wa salih li fi zati, ya Allah, perindahkan, perbaikan aku dalam zuriatku, supaya kita disebut oleh generasi kita akan datang dengan sebutan yang baik. Kadang-kadang kita dibenci oleh keluarga kita sendiri. Kita berdoa supaya Allah berikan wa salih li fi zati, ini tubtalika, sekarang aku telah bertaubat padamu ya Allah, 40 tahun bertaubat. Wa ini minal muslimin, dan aku tunduk patuh padamu ya Allah. Usia 40 tahun, usia bertaubat. Bukan makna lebih muda tak bertaubat, tak, sayogia dengan penuh nikmat yang Allah beri kepada kita. Dan sayogia kita berdoa seperti yang Allah rakamkan dalam surah Al-Qaf ini. Tuan-tuan, 40 tahun checkpoint. Depan saya masih lagi ramai pemuda yang belum 40 tahun. Ingat, checkpoint kita pertama 40 tahun, 38 tahun masih, atau 39 tahun masih. Kita rekod, tengok kembali sejarah kita yang Allah berikan penuh kenikmatan, dan kita bersyukur kepada kedua ibu bapa kita. Dan biasanya usia 40 tahun adalah usia kita kemuncak. Kita jadi ketua jabatan, kita jadi menteri, kita menjadi KSU, kita menjadi pegawai besar ketika usia kita 40 tahun. Dan di situ checkpoint, nikmat yang paling agung yang Allah kata asyudah, usia yang kemuncak asyudah, 40 tahun, 39 tahun masih. Kemudian masuk 50 tahun, checkpoint kedua. 60 tahun, checkpoint ketiga. 70 tahun, entah sampai atau tidak. Usia umat Muhammad antara 60 tahun hingga 70 tahun Hijriah, ataupun 58 tahun hingga 68 tahun masih. Tuan-tuan, 40 tahun sangat-sangat penting. Dan 39 tahun masih. 40 tahun checkpoint pertama, 50 tahun checkpoint kedua, 60 tahun checkpoint ketiga, barangkali terakhir. Jarang yang sampai 70 tahun. Tuan-tuan yang sudah mencapai 70 tahun, syukurlah, dan kita bersyukur. Syukur kita Allah sampaikan pada usia yang demikian. Allah sampaikan dengan kesihatan yang kita dapat lagi ke masjid, ke surau, dengan keluarga kita yang bahagia, anak yang soleh dan solehah berganda-ganda, dan semakin kita tua semakin bahagia. Berbeza dengan orang yang di barat, mereka semakin tua makin derita. Umat Islam semakin tua semakin bahagia. Di barat ketika mereka muda mereka bahagia, kemudian mereka tua mereka derita. Dan jangan cabut ubat. Pemuda yang usia 40 tahun, sikat ada satu uban telah keluar, itu signal, jangan buang dia. Rasulullah pesan jangan cabut uban. Tidak ada seorang Islam yang beruban dalam Islam kecuali illa katlahu nuran yaumal qiyamah, dia jadi cahaya di hari kiamat. 40 tahun 2-3 urat telah naik, biarkan macam saya semua putih. Dan Allah menulis setiap yang putih itu dengan kebaikan, dan menjatuhkan satu khatiah, satu dosa kita. Dan orang yang beriman itu Allah berikan nikmat. Jangan malu dengan uban. Uban ialah rahmat Allah. Tuan-tuan yang semati, ini ialah dalam segi DNA kita. Telomer kita ini, doktor beritahu pada saya, dia akan tidak boleh mengembang lagi. Satu masa kita tidak boleh berkembang lagi. Maksudnya kita akan menyusut dan menyusut. Kalau dulu tulang kita tegang, keras, kuat, sekarang telah longgar. Tulang telah berlubang, tidak boleh dia kembali lagi. Dan dia akan tahun depan lebih buruk, bukan lebih baik. Tulang telah berlubang. Ini tulang sebenarnya. Dan ini gambar tulang yang sudah reput. Dulu tegak, sekarang bongkok. Dan usia yang tua Allah berikan, mereka habiskan sia-sia di barat.
dan ada yang habiskan usia tuanya, yang Allah berikan rezeki usianya mencapai 40-70 tahun, dihabiskan dengan tengok televisyen. Alangkah malang. Kalau berlaku pada umat Islam, alangkah malang. Dan tuan-tuan, alangkah indah kalau kita habiskan dengan seperti ini. Bersujud, bersyukur, saya dan tuan-tuan, untuk kita sama-sama muhasabah. Alangkah indah sekiranya kita berada dalam keluarga yang bahagia, anak cucu yang soleh-solehah, dan menghabiskan masa dengan teks yang kita akan diuji nanti, Al-Quran. Alangkah deritanya mereka di barat. Mereka tak ada keluarga, ditinggal kesendirian di rumah orang tua, dan sekarang telah merebak ke negara kita. Ada orang yang menghantar anaknya ke orang tua, alangkah malang. Dan saya nak berkongsi dengan para jemaah satu kisah yang saya selalu sebut kisah ini di Kajang. Saya melawat rumah orang tua di Sekamat. Ada seorang tua, saya bercakap-cakap dengan pelajar saya, suruh dia catatkan apakah kisah dia. Apakah pakcik tidak ada anak? Saya ada anak. Dan dia menangis. Saya orang miskin, dan saya berkahwin dengan seorang wanita yang bencikan saya sebab saya miskin. Bila dia bersalin, saya pergi bekerja, saya balik, anak saya ditinggalkan, dia telah lari. Anak lelaki, saya bela dia. Dengan susah payah saya membesarkan dia, dia masuk sekolah, masuk kolej dan masuk universiti dekat Kajang. Dia kahwin dan dia sayang pada saya, tetapi isterinya tidak sayang. Bila saya perkacauan, tangan saya menggigil, jatuh, isteri dia berkali-kali marah pada saya. Akhirnya anak saya yang sayang pada saya, tetapi isterinya tidak sayang. Dia kata pada saya, mari ayah kita pergi jalan Kuala Lumpur. Saya naik bas dan sampai di stesen Bak Kajang. Ayah tunggu saya di sini. Saya datang kemudian. Dia tunggu, petang itu tak datang, esok tak datang, lusa tak datang, sebulan tak datang. Berakhir di rumah orang tua. Ini kisah benar. Sedih. Dulu berlaku di Eropah, di barat, di negara orang Islam, sekarang sudah masuk ke dalam masyarakat Islam. Dan sekiranya ibu bapa kita masih ada, tuan-tuan, itu kunci syurga. Tuan-tuannya masih ada ibu bapa, kunci syurga. Mari kita sama-sama muhasabah. Tidur yang kita lena sepanjang ini, satu masa napas kita tersekat dalam ICU, dibawa dalam masa ICU. Kunam senzak dalam maut, setiap nyawa pasti merasakan kematian. ICU apa maksud, tuan-tuan? ICU, you see me. Ada kaca antara kita dengan mereka. Hanya doktor boleh masuk, orang lain tak boleh masuk. ICU tempat kawan-kawan ucap selamat tinggal pada kita. Saya pergi dulu, wahai tuan-tuan, tuan-tuan ikut saya. Itu masuk ICU. Masa ini akan sampai, tuan-tuan. Dan Allah nyatakan satu sana yang sangat genting. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalla idza wuridat taraqi. Jangan demikian, kata Allah. Ingat apabila roh sampai di sini. Waqila man raqa, dan kata pada mereka, siapakah yang boleh menghidupkan kamu kembali? Siapakah boleh beruqyah pada kamu? Ketika roh berada di kerongkong, wa zannahu firaqa, dan dia jelas bahawa kita akan berpisah. Roh dan jasad akan berpisah tidak lama lagi. Wal tafatis saqa, Allah gambarkan cukup menakutkan. Betis bergeser betis ketika kita menghadapi maut. Ila rabbika yaminil masaqa, dan kita akan dibawa kepada Allah, kepada mahsyar, dan akan diumumkan keputusan muktamad. Tuan-tuan, Allah juga mengatakan wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli yatawahhadukum al-maut fa yaqulu laula akhatani ila ajalin qarib fa saddaqu wa kum minas solihin. Dan berilah nafkah daripada yang kami beri kepada kamu sebelum datang kematian pada kamu. Dan ketika itu nescaya mereka berkata, wahai Tuhanku, panjangkanlah sedikit usiaku. Ketika roh di sini, kita minta Allah lanjutkan sedikit usia kita, sekejap lagi. Ila ajalin qarib, sedikit masa sedikit, lanjutkan usiaku. Fa sadaqah, aku akan bersedekah.
wa aku minas solihin, aku akan jadi orang yang soleh, aku akan sedekah semua bank dalam bank, uang dalam bank tu. Ketika usia di sini, ketika sihat kedekut, ketika nyawa di sini, kita minta Allah lanjutkan sedikit nak pergi keluarkan bank dan sedekah. Wa sadaqah aku minas sajidin, wa aku minas sajidin. Dan Rasulullah bersabda, Rasulullah ditanya, apakah sedekah yang paling baik? Rasulullah mengatakan, wa anta sadaqah, wa anta sadaqah, wa anta sahih, syahih. Bersedekah ketika sehat, ketika masih belia, ketika kita masih bercita-cita untuk jadi kaya. Ketika kita bercita-cita untuk jadi kaya, sedekah masa itu terbaik. Dan jangan kita sudah tua, kata dalam hadis ini, apabila hakum, nyawa sampai hakum, maka kita berkata saya nak sedekah wang saya, tapi masa itu nyawa sudah hakum, tak ada masa lagi. Sedekah sekarang. Tuan-tuan, jantung yang berdenyut yang kita kira tadi 2,6 bilion, ketika usia kita 60 tahun, 2,6 bilion kali denyutan akan berakhir. Yang berdenyut dan akan berakhir. Jantung telah berhenti denyutan, tetapi otak masih bekerja. Ini gambar orang mati, gambar sebenarnya. Yang pelik ialah keluar sebelum betul-betul mati, keluar gelombang yang sangat-sangat tinggi. Gelombang ini dipanggil gamma wave. Gamma wave ini maksudnya ialah dia keluar ketika kita sedar. Ketika kita tak sedar, tak keluar gamma wave. Ketika kita sedar, ini gamma wave keluar. Maksudnya walaupun kita koma seminggu sebelum mati, masa mati kita sedar. Saintifik mengatakan ketika usia kita berpisah dengan roh, kita sedar. Mari kita akan hadapi masa ini. Masa ini kita akan hadapi setiap pada kita. Dan sekarang kenapakah demikian berlaku? Tak ada siapa yang dapat jawab. Sebelumnya tidak pernah berlaku gelombang otak kita, kita ukur dengan EEG. Di sini kita ukur dengan ECG. Otak ukur dengan EEG. EEG menunjukkan bahawa kita bekerja kuat sebelum berhenti. Ini dipanggil brain death. Lepas itu harta kita dalam bank semua bukan kita punya, kepada pewaris. Dan mata terbeliak. Kenapakah mata terbeliak ketika kita berpisahnya roh dengan jasad? Rasulullah dalam hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim, Rasulullah mengatakan, inna ruh iza qabdha tamal basar. Bila malaikat cabut roh kita, kita ikut dengan mata kita ke mana pergi roh kita. Kita tengok terbeliak ke belakang, ke atas. Inna ruh iza qabdha tamal basar. Itu sebab terbeliak kawan kita. Dia ikut ke manakah perpisahan telah berlaku. Roh dan jasad berkawan 60 tahun, tak pernah berpisah. Sekarang tiba masa perpisahan. Kita lihat saudara kita ke manakah pergi. Ini hadis, dan Allah mengatakan fakhshana anka fasarkal liyama hadid. Pada hari itu kami buka tutupan hijab penglihatan anda akan melihat dengan jelas terang ketika itu. Dan ahli tafsir mengatakan hari kiamat. Ada yang mengatakan hari kematian. Hari kematian kita dapat lihat dengan jelas. Fakhshana anka fasarkal liyama hadid. Penglihatan kamu pada hari itu akan jelas, tidak terselindung lagi. Kematian benar, syurga benar, neraka benar. Masa tidak boleh diundur lagi. Masa tidak boleh diundur lagi. Tuan-tuan yang semati, doktor tengok brain death. Apabila otak sudah tidak ada kerja sedikit pun, tidak ada kegiatan sedikit pun, yang sebelah kiri sekali, atas kiri, maka doktor kata simpulan telah kembali pada 7.15 petang, dan selepas itu pusakanya boleh dibagi kepada pewaris. Brain death ialah kematian yang diterima oleh syariah kita dan juga oleh perubatan. Tuan-tuan, kita dibawa ke bilik mayat. Ditanda di situ bila kata tarikh mati kita, masuk bilik mayat. Dan kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa akan merasakan kematian. Wa inna ma tuqawna ujurakum yawmal qiyamah. Wa man
Faman zahanna wadkhul jannata faqad faz. Siapa yang Allah hindarkan dari neraka masuk syurga, dia berjaya. Berjaya ini baru kita tahu masuk berjaya. Bukan berjaya yang kita tarifkan. Berjaya ialah bila kita bebas dari neraka dan masuk syurga, itu kejayaan yang Allah sebut. Faz. Anda adalah orang berjaya. Faqad faz, dan dia berjaya. Wa mal hayatun illa mata'ul ghurur, dan kehidupan dunia ini semata-mata hanyalah kesenangan menipu. Tuan-tuan, kita kapan? Dikapan oleh kawan kita? Rupa-rupanya ketika kita lahir, kita diazan. Ketika kita di kapan, kita disolat. Hidup kita antara azan dan solat, itu saja. Kehidupan kita antara azan dan solat, dan itu saja masa kita. Walaupun usia 80 tahun, usia masa itulah pasafahnya daripada azan dengan solat. Sangat-sangat singkat. Dan itulah pasafah kita. Inilah sahabat yang sejati. Hari itu kawan yang baik tidak bekerja lagi. Mereka iringi kita sebagai semangat terakhir ke kubur. Ini sahabat yang tidak perlukan balasan. Kita sudah tak tahu siapakah kawan kita lagi. Mereka yang setia dengan kita, inilah kawan yang sebenarnya. Dan hari itu ramai-ramai tidak bekerja lagi. Mereka bawa kita ke perkuburan. Dan sahabat kita yang paling baik, 3 orang sedang menyambut kita dalam lahat kita. Di sini kita akan disemadikan sampai hari kiamat. Kita akan berehat di sini menunggu keputusan peperiksaan yang bakal diumumkan pada mahsyar. Dan Allah mengatakan jiwa akan meratap ketika itu. Antaku nafsun a'udzubillahi minasyaitonir rajim, antaku nafsun yafta ala ma faratu fi jamillah wa in kuntum nasakhirin. Alangkah ruginya aku dengan apa yang aku tinggalkan atas muka bumi itu. Aku ada masa yang luas untuk ibadah, tetapi aku tinggalkan, aku sia-siakan. Wa in kuntum minal khasirin. Masa itu aku boleh buat, tapi aku tak buat. Penyesalan, tengok kawan kita mati, semua tangan terbuka. Penyesalan bila lahir seperti ini. Dan mula-mula sekali yang hilang daripada kita ialah nama kita. Sila bawa jenazah ke depan, kita solat beramai, nama kita hilang. Yang ada jenazah, mana ada waris jenazah, sila untuk jadikan imam. Tuan-tuan, khidmat yang terakhir seorang anak pada ayah ialah menjadi solat imam. Alangkah malang sekiranya lulus semua universiti, tetapi orang lain yang solatkan kita. Alangkah malangnya. Kawan saya, tuan-tuan, dia berbangga anaknya semua di luar negara. Dan dia pilih kami yang anaknya hantar ke Tafis. Hari kematiannya saya hadiri. Anak-anaknya sudah pangkatnya timbalan KSU. Dan minta supaya waris datang untuk jadi imam. Anaknya tak muncul ke depan sebab malu tidak dapat menjadi imam kepada ayahnya. Alangkah malangnya kawan saya. Saya kata kepada kawan saya, kepada kawan lain, alangkah malang dia beli kita dulu, hantar anak kita ke Tafis. Rupa-rupa je anaknya dapat berkhidmat padanya hanya dunia semata-mata. Di akhir hayatnya tidak dapat dia menjadi imam kepada ayahnya. Itulah tuan-tuan, saya minta maaf. Itulah renungan kita bila sampai masa tahun baru. Mudah-mudahan kita dapat reflect kembali sejarah diri kita sendiri. Selama ini kita belajar sejarah lain. Dan saya juga memperingatkan diri saya, kita akan berada di sini, kita akan berehat di sini, alam barzakh, dan kita akan dibangkitkan lagi. Allah mengatakan alaysa bidzalika qadirun ala yuhyil mauta. Apakah Allah yang menciptakan segala-galanya ini? Dia tidak boleh menghidupkan yang mati. Dan Allah mengatakan wa min warahim barzahun ila yaumil ba'tsun, dan dia akan rehat di sini sampai hari bangkit. Kita akan berehat di sini sampai hari bangkit. Tunggu peperiksaan yang cukup meresahkan kalau kita tidak dapat menjawab soalan dengan baik. Bagi mereka yang menjawab dengan sempurna, di sini ialah penantian yang mengembirakan. Imma syakran wa imma kafura. Inna hadainahu sabil imma syakran wa imma kafura. Dan tuan-tuan, idza mata al-insan, apabila mati seorang insan, maka terputus segala amalannya kecuali 3 sebagaimana yang kita saya dengar. Sedekah jariah, ilmu yang diberi manfaatkan, ataupun anak yang soleh yang mendoakan ibu bapanya.
Kita tinggalkan anak-anak zuriat kita yang mendoakan diri kita. Inilah kebahagiaan yang abadi. Tuan-tuan, kita tinggalkan ilmu kita untuk digunakan oleh orang lain. Kita tengok ulama kita meninggalkan kitab-kitab yang masih hidup sampai sekarang. Mereka mendapat amalan yang kita lakukan. Dan sedekah yang kita lakukan untuk bina masjid, surau dan sebagainya, sekolah tahfiz dan sebagainya. Dan ingat sekali lagi, bismillahirrahmanirrahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia dalam kerugian, semua kita rugi kecuali 3 yang Allah sebut ini. Mereka yang beriman, beramal soleh dan berpesan kepada kebenaran, berpesan kepada kesabaran. Itu saja mereka yang berjaya. Yang tidak rugi, yang lain semua rugi. Tuan-tuan, akhir sekali saya sudahi dengan wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih pasrah, dan saya ada tinggalkan di belakang ada buku saya tulis tentang pengalaman saya dalam penyampaian ilmu. Tuan-tuan yang bina ada sedikit di belakang. Terima kasih. Saya serah kembali pada Tuan Imam.